Kita bersambung lagi dalam review saya mengenai kamera A6400 dan kali ni apa yang saya nak buat ialah saya nak shoot sunset, lepas tu saya nak buat interval shooting iaitu timelapse. So first apa saya kena buat, saya pergi kat menu, pergi dekat nombor 1 ni, kat sini nombor 3 ni, pergi kat interval shooting function, lepas tu kita kena onkan dia. Lepas tu kita kena shoot start time ni 1 second. Interval saya nak buat dalam masa 7, make it 8 second lah. Okay, 8 second number of shot. Ya, yeah, 1 saat video bersamaan dengan 25 shot. So kalau kita nak buat 10 saat dia jadi 250. Kalau kita nak buat 15 saat jadi 15 kali 25. So kat sini 375. Alright, so itulah 375 shot. Auto FPS tracking terletak mid. Alright, sebab masih lama. Lepas tu nombor 2 ni silent shoot in interval. Okay, ni satu yang menarik ya. Ni kita ada option untuk shoot silent. Kita shoot berapa banyak sekalipun time lapse takkan makan shutter. Alright, so itu yang menarik. Biasanya time lapse bukannya shoot sekali dua kali atau macam sekarang ni saya shoot 375 shutter. Memang banyak ah, tapi yang menariknya satu shutter pun tidak akan dikira. Alright, so basically itu sajalah setting yang saya nak usik. Composition ni pun dah kira cantik. Sekarang ni mungkin saya nak situ sikit. Okay. So tunggu apa lagi? 1 2 bismillahirrahmanirrahim. Okay.